Peri-peri nama dia. Sahur. Tak pernah faham, faham. Tak faham, sudah faham. Yang gelak tu confirm faham. Hak tak gelak ni, ustaz ni bodoh ke? Ada toliah ada ustaz ni? Astagfirullahalazim. Kita buat itu bukan bida'ah. Supalah bila kita semayang. Tarawih tetap dua rakaat. Tak ada siapa yang mencadangkan. Jawatankuasa telah bermesyuarat minggu lepas keputusan dia. Sembahyang tarawih pada kali ini akan diadakan selepas sembahyang maghrib. Kerana memandangkan jemaah kita bekerja. Jadi kita akan sembahyang maghrib pukul 8 habis dan 8 malam kita akan buat tarawih sehinggalah 9 malam. Inilah pembaharuan yang kita buat. Jadi saya harap jemaah masjid dan semuanya dapat terimalah. Tak boleh bang, tarawih tu lepas isyak bang. Dah ustaz faham tak? Saya sibuk ustaz, ustaz faham tak? Tak boleh bang, sibuk macam mana pun lepas isyak bang. Tuhan pun faham saya sibuk. Oh sudah. Dia ingat Tuhan tu pak saudara dia ke? Tak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah, terima kasih kepada saudara Dai Muhammad selaku pengerusi majlis yang dimuliakan Ustaz Pengerusi Surau dan seluruh ahli-ahli jawatan kuasa surau, muslimin dan muslimat mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan yang saya muliakan, puasa. Puasa tu kita tak ubah, bermula daripada subuh sampai maghrib, silakan. Jangan diubah pula. Mengenangkan pelajar-pelajar bersekolah ya, kita memberi kelonggaran untuk mereka berpuasa bermula jam 10 pagi dan berakhir jam 5 petang ya, sebab kita memahami ya, cikgu-cikgu teruk sekolah ya. Ah, bapak segala bid'ah. Tak boleh tuan-tuan. Ataupun buat cadangan. Ya sebab kita melihat negara kita rakyat bekerja panas, cuaca panas. Jadi jemaah menteri telah bersetuju untuk menukarkan waktu berpuasa ke sebelah malam. Bermula sahur waktu maghrib dan berbuka subuh besok. Supaya siang boleh kerja, supaya tak mengganggu ya. Mengganggu kita punya prestasi kerja kita ya. Oh tak boleh tuan-tuan. Orang macam ini kena pecat. Bukan setakat gila dah, tambah lagi babi. Gila babi dah orang macam ni tuan. Ada hampir ubah pula waktu puasa. Kita tak ubah. Kita tak mengubah rukun dia. Kita tak mengubah hukum dia. Puasa tetap begitu. Tetapi ada amalan-amalan lain yang kita buat. Umpamanya apa ustaz? Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ha, yang tu kita buat. Tapi hari ni orang cakap enggak ada itu, enggak ada. Itu doa enggak ada itu, enggak ada. Nabi enggak baca itu. Tak ada. Ah, sudah tuan. Tak boleh baca itu. Bidah, masuk neraka. Masuk neraka. Takkan Allah malaikat sentuh masuk neraka. Bayangkan tuan-tuan, bila masuk neraka malaikat tunggu kat pintu. Ah, Zul. Kenapa masuk neraka? Baca doa Allah malaikat sentuh. Tak kemenang malaikat tu tuan-tuan. Yang itu tak menjadi apa-apa hal. Bacalah. Silakan. Tak jadi apa hal. Bacalah tuan-tuan. Oi. Dulu Nabi kita pun bersahur. Tapi hari ini, orang mudahkan lagi waktu bersahur. Dia bubuh imsak. Ha, 10 minit sebelum masuk subuh, imsak. Kuala Lumpur, masuk subuh, 6. Gerobak tau sini. Nadia tak? 6-10 minit. Imsak 6 pagi. Imsak 6 pagi. Contoh. Maknanya 10 minit tu berjaga-jaga. Ini lampu kuning. Kau berhati-hati. Kau jangan belasah pula. Itu nama dia imsak.
Bukan maknanya stop. Abang dah 6-10. Abang baru satu suap. Sabarlah abang. Siapa suruh lambat bangun? Tak balik tuan. Boleh makan lagi, belum masuk subuh. Silakan. Imsak tu apa? Berhati-hati, takut terlajak. Bila 6-10, awak stop makan, bersihkan mulut awak, bersihkan awak semua, stop supaya awak tak terbabas. Itu nama dia langkah-langkah keselamatan. Nama dia pencegahan. Waktu itu nama dia apa? Imsak. Silakan. Okey. 6-10 masuk subuh, stop. Ustaz, macam kita orang di tempat kita orang, kita azan subuh je kita stop. Janganlah macam itu buatnya Tok Bilal lambat bangun. 6:20 baru dia azan subuh. Lama pula pagi ni abang ya. Makan jangan bercakap. Ini rezeki Allah, tuan-tuan. Rezeki Allah kau cakap. Sebab tu bila kita tengok jam 6:10, stop-stop lah walaupun azan lambat. Ada pula azan awal pukul 6. 6 pagi dia azan dah. Tok Bilal tersilap jam. Tah mana dia mengigau tak tahu. Pukul 6 dia dah azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Abang dah subuh baru, ya Allah. Dah boleh makan lagi. Bilal tersilap. Berapa kali dah silap? 4 kali dah. Minta pada ustaz pengurusi surau beli jam aku kat rumah dah. Ni mesti jam kedai RM2 ni. Bateri duk rosak saja. Dan janganlah imam marah sangat, pengerusi marah pada Bilal. Tuan tengok senang ke Bilal tuan nak tugas? Kita cuti dia azan, kita balik kampung dia tak cuti. Kita balik beraya mana ada azan? Bilal balik dia berkorban untuk tempat kita. Bagilah penghargaan. Kadang-kadang bila Bilal silap, pengerusi marah. Dia pun manusia mamai. Ngigau pun tak. Tu pergi azan pukul 3:30. Allahu Akbar. 3:30 pergi bang asar tuan-tuan. Tak terkejut beruk macam leha tu. Kawan tengah tidur, ya Allah, udah asar kata dia. Tak kepenin orang tuan-tuan. Jadi pengurusi bila Tok Bilal silap macam itu, jangan tengking. Waktu tu tengah azan, asyhadu alla, hey, baru 3:30. Asar belum. Satu ni tuan-tuan. Sampai rumah flat hujung pun dengar. Ah, nampak dah. Tu kena letak jawatan untuk Bilal tuan-tuan. Sekarang tak datang masjid dah, pergi karaoke dah orang tu. Sabarlah banyak-banyak. Bisik dekat telinga dia, tutup mic. Bilal belum masuk asar. Baru 3:30. Ya Allah, minta ampun azab ustaz, minta ampun saya tak, Allah, minta ampun. Relax. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ujian suara 1 2. Hayyalah salah. Ujian suara 1 2 3. 1 2 3. Makcik leha tu sambung tidur balik. Oh tu silap kata dia. Tengok ujian suara. Tak jadi isu lah. Tuan-tuan yang saya hormati, kadang-kadang bila masuk waktu sahur, apa kita buat? Kita pasang siren pukul 5 pagi. Ada orang yang naik motosikal, geng motosikal. Dia naik satu kampung 20 orang, 30 orang naik motosikal. Sahur. Peri-peri nama dia. Sahur. Tak pernah faham, faham. Tak faham sudah tuan. Yang gelak tu confirm faham. Hak tak gelak ni, ustaz ni bodoh ke? Ada toliah dak ustaz ni? Astagfirullahalazim tuan. Sekarang dah ada orang daripada zaman kita dulu dibawanya gendang pum-pam-pum-pam. Orang Arab tuan-tuan bawa gendang pum-pam-pum-pam masuk keliling dalam ceruk-ceruk taman rumah dia orang tu. Cuma dia tak sebut sahur, dia main kompang. Daripada seorang ramai pakai ikut. Seronok tuan-tuan ni anak-anak muda kita ni. Yang geng mak motor X1R apa semua, bagi dia orang buat ni. Menjerit pada sahur. Sahur. Tengah duduk sahur-sahur orang baling batu. Aduh, balik entah. Adakah perbuatan tu bida'ah? Tak adanya bida'ah. Dia nak mengejutkan kita untuk bangun sahur. Tak jadi salah, tuan-tuan. Tak jadi masalah, tuan-tuan. Mencantikkan lagi. Tak kita buat itu bukan bida'ah. Serupalah bila kita sembahyang tarawih tetap 2 rakaat. Tak ada siapa yang mencadangkan. Jawatankuasa telah bermesyuarat minggu lepas keputusan dia. Sembahyang tarawih pada kali ini
akan diadakan selepas sembahyang maghrib. Kerana memandangkan jemaah kita bekerja, jadi kita akan sembahyang maghrib pukul 8 habis, dan 8 malam kita akan buat tarawih sehinggalah 9 malam. Inilah pembaharuan yang kita buat. Jadi saya harap jemaah masjid dan semuanya dapat terimalah. Tak boleh bang, tarawih tu lepas isyak bang. Dah ustaz faham tak? Saya sibuk ustaz, tak faham tak? Tak boleh bang, sibuk macam mana pun lepas isyak bang. Tuhan pun faham saya sibuk. Oh sudah. Dia ingat Tuhan tu pak saudara dia ke? Dia tak boleh mengubah masa, ketetapan, hukum, jumlah. Sebab tu kita buat tarawih 2 rakaat. 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Itulah tarawih. Dibuat bila? Selepas sembahyang isyak. Bila tamat? Terpulang. Bila nak tamat sembahyang tarawih tu ustaz? Terpulang. Selagi mana belum masuk subuh. Ada orang yang sembahyang 10 rakaat dia stop. Dia balik rumah, dia tidur. Pukul 1 dia bangun, dia sambung lagi 10. Dia sambung lagi dengan witir dan sebagainya. Pukul 5 dia bersahur. Silakan. Tak jadi masalah. Ada yang penghabis awal, 9 malam start, 10.30 dah habis. Silakan. Ada yang pukul 9 start, 9.10 dah habis. Masya Allah. Lagi cepat. 9.10 minit. 10 minit. Wuih, bapa. Entah. Orang Perak kalau benda tu besar dia sebut, bapa. Bapa. 10 minit, 20 rakaat. Dia jarang sebut mak. Mak, jarangnya. Bapa. Maknanya besar masalah tu tuan-tuan tak? Yang ni pun ada. Dia mari surau ni, kena tu imam baca pula ayat panjang. Alah silam dia. Tu imam baca ayat panjang, ayat atas pula tu. Baca tu ayat atas tu. Lantana lu. Alah silam dia. Nak balik, sah yang kedua. Yang belakang, si bik aku belakang. Tu yang belah lantana tu. Tuan-tuan kalau rasa nak cepat habis sembahyang tarawih, pi Indonesia tu ada pasal trend kita tengok tu. Punya laju lah sembahyang. Allahu akbar, Allahu akbar, amin. Ahad, Allahu akbar, assalamualaikum. Ha ni buat apa? Punya laju pompa itu kalau rumah surau tu katalah papan 2 tingkat mau roboh tuan. Tak ada tomak ninah, tak tahu apa dia baca. Allah, amin, ahad. Nasib baik kita tahu ahad. Ini surah ikhlas ni ahad. Buatnya dia sebut Sabtu. Surah apa pula Sabtu ni? Ay, apa ni? Semayang laju-laju. Sebab tu nama dia tarawih. Semayang rehat-rehat. Tenang-tenang. Jom tuan-tuan, kita ajar masyarakat kita semayang tenang-tenang. Sebab itulah ulama-ulama kita dulu-dulu sembahyang tarawih ni nafsu tak suka. Ni ceramah ni, ada nafsu suka. Nafsu tak suka kan. Masa inilah duk gatal punggung. Duk bersila ni gatal punggung, nak garu depan ustaz. Waktu tadi tak ada gatal punggung. Waktu inilah sakit perut, waktu inilah anak telefon. Adik tertelan kunci. La ilaha illallah. Banyak sungguh masalah kita ni. Tengah-tengah duk ceramah ni pula, duk tengok pula senarai pemegang tauliah. Tak ada nama Ustaz Kazim nampak? Tak ada nama Ustaz Kazim nampak? Dia duk kihat tu pula tuan-tuan oi. Payah sekarang ni masalah tauliah. Lantak pi tuan. Itu hak masing-masing negeri. Mana ada kita masuk, mana tak ada kita buat konsert masalah apa. Jadi tuan-tuan yang saya hormati, saya nak cakap pada tuan-tuan, okay, semayang tarawih tu berehat-rehat. Sebab tu ada masjid yang baca 1 rakaat 1 muka. Rehat, tenang. Ada masjid inna a'taina rakaat pertama, rakaat kedua qul huwallah. Ada juga inna a'tainakal kautsar. Ha, dia tahu dah rakaat kedua nanti qul huwallahu ahad. Pasal apa? Pasal imam dia tak boleh ingat rakaat. Dia boleh ingat rakaat yang dua bila qul huwallah. Ha ni rakaat kedua, lagi salam. Buatnya dia baca ayat lain tuan-tuan. Rakaat berapa? Ha dia jadi cacau. Orang-orang kampung saya kata jadi cacau.
Sebab tu ulama-ulama tok-tok guru kita dulu dia cerdik, dia tolong tok imam. Rakaat kedua hang belasah qul huwallah. Rakaat kedua hang belasah qul huwallah. Rakaat pertama kok suka hang memudahkan dia. Sebab kita ni, saya pun jadi imam tarawih tuan. Saya jadi imam tarawih umur saya 20 tahun. Masa tu hafal Quran, masjid panggil saya dengan kawan saya jadi imam tarawih. Biasalah budak tahfiz jadi tarawih, jadi imam. Satu malam, satu muka. Satu rakaat, satu muka, satu muka, satu muka. Tuan-tuan ingat senang tuan-tuan. Pukul 3 petang dah ngulang dah supaya tak lupa. 3 petang tak boleh tengok apa dah. Ngulang untuk malam ni. 5 lai. Saya 5 lai, kawan saya imam pun 5 lai untuk 10 rakaat. Tuan-tuan, oi, 5 lai. Duk ngulang tu, duk ngulang. Mana nak ingat ayat? Kadang-kadang mana nak ingat rakaat? Mana nak ingat rakaat ni tuan-tuan? Kadang-kadang tengah semayang tu pula motor lalu. Siapa pula ni? Jadi tak khusyuk. Tengah semayang ambil melawi wawi wa. Kak leha nak beranak dah apa? Dia jadi semayang dia tak khusyuk tuan-tuan oi. Saya tak khusyuk pasal apa? Pak saya setiap usaha masjid dia letak Quran besar depan mimbar ni untuk dia orang cek. Macam tak percaya kat saya. Dia tengok. Saya tak ada Quran depan. Dia pula cek. Dia takut saya lupa ke tak betul ke. Gini dengan bangga. Masuk rokat 3-4 saya kata orang tua ni tak percaya kat aku pula. Masuk rokat 3-4 saya baca surah lain. Duduk cari. Gua suka ha. Kenapa suruh tak percaya kat aku? Lalih dia tutup terus tuan. Saya baca ayat juzuk 8 terus. Hari ketiga baca juzuk 8 jenuh duk cari tang mana. Tapi dia tak tanya tau, dia diam. Sebab itu orang dulu cerdik. 2 rakaat yang ni tak ada doa. Masuk 4 rakaat dia baca doa. Cuba tuan-tuan tengok kita sembahyang tarawih. 2 rakaat assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi. Allahumma salli ala Muhammad sallallahu wasallam alaihi. Itu maknanya 2. Sekali lagi naik pula. Allahu akbar. Habis 2 rakaat. Fadlan minallahi ta'ala wa ni'mah. Maknanya 4. Imam tu tahu dah 4. Makmum pun tahu dah 4. Berapa? Fadlan tu 4 lah. Tak faham. Nampak tak? Cerdiknya dulu-dulu. Adakah dia tu bida'ah? Tak. Sebab dia dilakukan tak mengacau semayang tarawih. Semayang tarawih tetap 2, 2 salam, 2 salam, 2 salam. Habis tu yang ustaz selawat tadi, selawat itu dilakukan selepas salam. Bila dilakukan selepas salam, maka dia tak dikira sebagai sembahyang. Maka hukum dia bukan bida'ah. Habis itu nama dia apa ustaz? Harus. Perbuatan tu harus. Apa yang awak buat? Selawat. Kalau gitu dapat pahala sebab berselawat. Maka janganlah gaduh masalah tu. Nabi tak pernah berselawat masa tarawih ustaz. Betul? Habis itu yang ustaz buat pasal apa? Saya pun tak buat. Tak membuat. Menangis konon. Buat apa menangis di sini? Itu cerita Kasim selamat tuan-tuan. Menangislah dia kelab malam sana tu. Saya kata saya pun tak baca selawat bang. Ustaz, semalam saya semayang di surau ustaz. Ustaz ada selawat. Hari ni bila saya tanya ustaz tak mengaku. Ini menambah penunggang agama ni. Patut kena ada toliah. Hai, apa kena mengena toliah dengan selawat pula? Saya tak pernah pun baca fadlam ke selawat ke masa semayang. Tak ada, saya ikut Nabi. Nabi tak buat. Ustaz, saya semayang di surau ustaz. Memang ustaz baca semalam. Yang saya baca semalam tu dah lepas salam ke belum? Lepas salam lah. Oh, kalau lepas salam maknanya saya tak baca dalam semayang. Saya baca di luar semayang. Hukumnya harus. Bukan dalam semayang. Yang haramnya dalam semayang. Allahu Akbar. Fadlam minallahi ta'ala wa ni'mah. Yang tu bapak bida'ah kan. Kalau ada tu imam tuan-tuan buat sini, angkat dia campak tepi jalan tu. Apa masalah dia? Selepas habis salam, sudah tidak dikira semayang. Tuan-tuan kentut pun tak apa, pergi ambil lain.
Minum pun tak apa tuan-tuan. Kalau dah habis salam, pergi minum. Berapa ramai makcik-makcik lepas sembahyang tarawih 2 rakaat dahaga, air mineral letak di sebelah. Tak kat depan tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus ambil air tu. Gok. Dahaga betul makcik ya. Macam imam makcik pula. Gini minumnya. Adakah Nabi minum selepas salam? Tak ada. Bida'ah neraka makcik. Apa neraka pula? Aku minum takkan haram. Minum mana ada haram, belasahlah. Yang tak boleh minum waktu semayang. Tengah semayang ni air menera buh dalam poket tu imam. Siap ada straw. Tengah-tengah semayang tu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Makmum kan nampak. Relax minum. Siap pulas lagi botol ni. Yang tu bida'ah makcik oi. Selepas salam korek hidung pun boleh. Habis jari ni. Assalamualaikum, assalamualaikum, terus kok gatal hidung, posa tak garu, posa tak leh korek dia kata. Habis jari ni. Loh, menggali apa kak? Elok orang baru sampai. Allah masya-Allah. Ha. Kau apa sambut lah. Apa basah ni? La ilaha illallah. Tapi tengah semayang, jangan duk buat. Begini korek. Berapa kali banyak pergerakan tu. Dah korek, tengok pula. Dapat pun. Boleh faham? Jadi yang tuan-tuan selawat tu, di luar semayang. Bila di luar, terpulang. Supaya tuan-tuan tak rasa jemu. Tuan-tuan ingat mak, imam tak letih ke? Maka nak bagi imam rehat, nak lonjor kaki. Allahumma salli ala Muhammad. Pak Leman sakit gout. Haji Dolah sakit lutut. Kak Tipah tertipu lenguh pinggang. Nak betulkan pinggang, nak betulkan lutut. Lepas tu bangun. Allahu Akbar. Itulah datangnya selawat. Daripada duduk diam, baik selawat. Itu maksud dia. Kalau lepas salam boleh minum, takkan lepas semayang tak boleh selawat. Boleh faham tak nak? Ha, kena faham. Jadi tu selalu bergaduh lah. Nabi tak pernah buat selawat. Gaduh. Diam. Lepas-lepas salam, diam. Orangnya datang musafir, singgah semayang. Ya, bila singgah semayang, tuan-tuan. Peminat dia babai kat saya. Saya pun babai balik, tuan-tuan. Laki-laki kak, jangan salah faham. Budak laki duduk babai pada Johor tu. Budak TikTok tu. Bila dia mari semayang di masjid, tiba-tiba senyap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia tanya kita, tak ada selawat ke sini? Masuk neraka. Oh, sudah. Kan jadi pening. Maka benda tu tak mengusik semayang. Silakan. Ustaz, kalau saya tak nak selawat, ustaz nak kata apa? Tak perlu kata apa-apa. Dah. Jawatankuasa memutuskan semayang tarawih pada tahun ini tidak ada selawat di antara semayang tarawih. Selepas semayang tarawih, terus bangun. Sebab kita nak mengejar masa. Kamu ni kerja nak cepat saja. Kamu nak gimana? Saya nak balik rumah ni tengok bola. Malam ni Manchester lawan Liverpool. Tak payah. 7-0. Buang masa. La ilaha illallah. Daripada kau duk perah 7-0 sampai sekarang tapi habis lagi. Baru keluar gua semalam tuan-tuan. Nasib baik menang 3-1. Baik kau perhabiskan dengan selawat. La ilaha illallah. Tuan-tuan yang saya muliakan. Dia umum. Kita tidak ada selawat pada tahun ini. Dah. Diam. Tak payah gaduh. Ya. Kita akan buat selawat pada tahun ini. Pun tak payah gaduh. Selawat je. Dia tak payah gaduh-gaduh. Sebab baca pun boleh. Tak baca pun boleh. Jawatan Kuasa Surau memutuskan tahun ini tidak ada sembahyang tarawih di surau kita. Ha? Boleh tak ustaz? Itu macam mana? Masing-masing buat di rumah masing-masing. Oh, boleh. Boleh entah. Tapi pecat tu imam dia. Benda sunat. Benda sunat tarawih ni hukum dia adalah
sunat. Jadi tak payah nak gaduh-gaduh. Ustaz, nak buat 8 ke nak buat 20 Ustaz? Terpulang, ikut kemampuan. Tak, yang betul-betul 8 ke 20? Dua-dua betul bang. Yang tak betul, yang langsung tak nak buat. 8 pun betul, 20 pun betul. Tapi yang Nabi buat berapa Ustaz? Nabi buat semayang di masjid 8, lepas tu Nabi balik. Kalau gitu saya nak buat yang 8 lah. Sebab kita nak, kita kena ikut Nabi Ustaz. Okey. Abang ikut, abang ikut Nabi lah, buat 8 ya. Berapa lama habis? Saya kalau buat 8 dalam 15 minit lah kan. Kalau imam baca panjang 15 lah. Abang tahu tak, Nabi Muhammad 2 rakaat semayang sunat, 1 surah Al-Baqarah. Abang tak nak ikut kan? Amin. Alif lam mim zalikal. 1 surah Al-Baqarah. Abang tak nak ikut? Tak. Sebenarnya kita tengok kepada kepala otak hang. Itulah jawapan dia. Oh, hak 8 hak ikut. Hak 1 surah tak nak ikut. Mai kawan dia pula, kami pun 1 surah ustaz. Inna a'taina qul wallah. Lagi sekali kepala otak hang. Asyik nak mengata pada orang. Apa ni tuan-tuan? Kalau nak ikut Nabi, ikut pun habis lah. Sebab tu nama dia sunat. Sebab tu nama dia harus. Saya bila cerita pasal bida'ah ke apa benda ni tuan-tuan, saya senang je cakap dengan orang duk tikai tak habis-habis ni. Dia kata kita kena ikut apa yang Nabi buat. Yang Nabi tak buat, jangan ikut. Betul. Bang, Nabi Muhammad setiap tahun dia korban 60 ekor. Nabi korban kambing 60 ekor. Abang tak nak ikut Nabi? Setahun 60 ekor korban. Bila abang korban? Tahun masa tu surah ni belum buat lagi. Oh, lama tu bang. Kalau betul abang ikut Nabi, tiap-tiap tahun abang korban. Setahun 60 ekor, setengah Nabi sembelih sendiri. Abang sembelih sendiri korban. Saya suruh untuk imam, saya tak tahu Ustaz, saya Parkinson Ustaz. Boleh faham tak makna ikut Nabi tu apa? Kalau kita nak faham direct dengan dia, kita kena ada ulama untuk menerangkan dia. Kena ada ulama untuk menjelaskan dia. Barulah betul. Ni nak ikut-ikut Nabi, silakan. Nabi Muhammad tuan-tuan, oi, berapa kali pergi haji? Kita tiap-tiap tahun pergi haji dengan bangganya. Panggilan haji. Nabi sekali je buat. Hang buat berapa kali? Umrah, hang buat berapa kali? Tiap-tiap tahun, asal Ramadan pergi. Asal pergi Ramadan. Ada Nabi Muhammad pergi umrah Ramadan. Jadi janganlah kita cakap macam itu. Bila orang buat benda baik, silakan. Dia nak selawat ke, dia nak apa, sila, jangan bergaduh. Ini bergaduh, bertekak. Siap masuk neraka ni kita. Astaghfirullahalazim. Saya tuan-tuan, lepas sembahyang tarawih, kadang-kadang di sekolah saya baca hadis. Baca hadis. 2 rakaat baca hadis. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kadang-kadang saya ajak-ajak mereka berzikir. Subhanallah, walhamdulillah. Tak semestinya saya selawat je. Bagi mereka tu hilang. Jemu mereka, hilang penat mereka. Kadang-kadang tuan-tuan, saya ajak mereka berdoa. Doa saja. Tak semestinya kita nak selawat saja. So, jangan bergaduh. Bincang elok-elok dengan pengurusi surau. Apa yang terbaik untuk kita? Seterusnya, tuan-tuan yang saya muliakan. Bila kita sebut tentang Ramadan, apa benda yang kadang-kadang menjadi kekeliruan kepada kita? Sebelum Ramadan ni ada masa lagi untuk settle. Ustaz, ada cakap bulan Ramadan tak boleh kahwin. Siapa cakap? Itulah anak saya nak kahwin bulan Ramadan. Itu jiran kata mana maunya. Apa nak maunya? Dia bukannya ihram. Anak abang buat ihram ke? Tidak. Ihram pun jadahnya Ustaz bulan Ramadan. Dia nak kahwin Ustaz. Apa mana maunya? Mau kahwin je lah. Lagi jimat. Tak payah buat kenuri. Itulah opah dia kata tak boleh kenuri bulan Ramadan. Tak boleh. Memang tak boleh lah sebab dia tak boleh makan. Orang yang suka menterkedarah tuan-tuan, memang dia kata tak boleh. Ya? Dia tak dapat makan. Sebab tu dia kata tak boleh. Nanti kalau kahwin bulan Ramadan, nanti bercerai. Hei, yang kahwin bulan Syaban pun bercerai ramai. Tak ada kena-mengena. Hukum dia harus berkahwin.
melainkan dalam keadaan dilarang sebab dia buat umrah, dia sedang dalam ihram haji dan ihram umrah misalnya, ataupun dia sedang dalam iddah kematian suami, maka tak boleh lah. Anak abang, anak dara, ya, suami dia, suami dia pun anak teruna ustaz, nikah je lah, jimat belanja bang, selesai ustaz lah. Tapi iyalah kan, iyalah apa, iyalah maklum saya dah kahwin ustaz, dah kahwin. Gelap macam mana, pasal apa abang gelap? Yalah dah kahwin ustaz, faham lah. Tak tahu, saya tak faham tuan-tuan. Dahlah takut nanti kalau dia orang, yalah takut macam terlepas lah kan. Mana boleh, mana boleh apa nama ni kan, suami isteri kan. Yang tak bolehnya abang belah siang, belah malam, belah sah je lah. Uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum. Dihalalkan kamu bagi isteri kamu sebelah malam, halal. Siang tak boleh. Jadi kalau siang tak boleh tu apa nak buat ustaz? Pergi kerja lah, pergi masjid lah. Yang duduk berdempet dalam bilik tu pasal apa? Tak, kawan saya cakap macam kita kan, kalau kita puasa Ramadan, kalau kita ada keinginan dengan isteri kita, macam kita buka puasa dulu kan, macam kita buka puasa dulu. Saya kata masa bila saya buka puasa bang? Abang sebut kita tak kena tu. Kita tu melibatkan saya tau. Ya abang cakap lah abang sajalah. Saya buka puasa sebab saya nak tidur dengan cakap saya lah. Jangan kita tu dengan saya sekali. Dia yang buka, dia ajak kita pula. Macam kita kan. Masa bila entahlah. Yang tak bolehnya sebelah siang. Sebab tu dalam mazhab kita, bila duduk bulan Ramadan siang-siang, janganlah buat aksi-aksi menggairahkan dengan isteri. Walaupun caring macam mana pun. Nak pergi kerja. Abang. Nampak duduk tunggu kat tangga, kat pintu tu. Abang, jangan lupakan saya tau. Buka helmet balik, ya Allah. Jomlah, kata dia. Sebab tu dia tak boleh nak cium-cium ke, tak boleh nak romantik-romantik. Puasa. Sebab tu mulut orang puasa berbau. Agak-agak nak dekat aja, lari tu sebentar. Yang kat leha tu penggatai. Abang tak boleh, abang tak boleh. Jerkah sekali. Comeng ah. Selesai masalah. Jadi bila boleh ustaz, suami isteri ustaz, azan maghrib boleh dah. Ada yang kata lepas tarawih, dak. Dak ah, maghrib boleh dah. Dua-dua atas katil. Dua-dua duduk atas katil, tunggu orang bang. Tunggu bang. 7:26. Pukul berapa dah leha? 7:25 bang, seminit lagi. Allahu akbar, Allahu akbar. Bang. Allah melaka sumtu. Atas katil tuan-tuan. Kurma tak ada, air tak ada, apa pun tak ada. Harus. Ya mak pak anak-anak di dapur tunggu. Mana mama? Ayah mana ayah? Mama mana? Tak tahu, senyap-senyap bahal dia. Hukumnya harus. Ni kamu ni kemaruk benar apa? Boleh dah ustaz? Jawapan dia, hukum harus. Adakah kita nak tunggu terawih? Lama lagi bang, belasah dulu bang. Okey ustaz, kalaulah kata Tok Bilal tu tersilap bang. Dia terazan awal ustaz. 7:23 dia azan. Kita dah on. 2 bulan bang. 2 bulan kibarat bang. Tak, bukan salah saya ustaz. Salah Bilal. Adakah Bilal terlibat dalam drama ni? Tak ada bang. Abang ada jam kan? Kan saya ada pesan tadi, jangan percaya pada Bilal. Kadang dia rosak, kadang kunci tertinggal, kadang dia tercepat. Abang kena pastikan. Jam iPhone kita berapa? 7:24. Jam awak 7:24. Jam abang pun 7:24. Maknanya jam kita betul lah. Tunggu. Tambah kita sekarang ada radio duduk Kuala Lumpur. Senang tuan-tuan. Saya di Perak pun, di Kuala Lumpur juga nunggu. Jangan duduk masuk waktu. Sekarang masuklah waktu maghrib, menandakan waktu berbuka puasa bagi kawasan Kuala Lumpur. Saya di Ipoh tak boleh buka lagi. Belum sampai. Abang dah azan abang. Itu KL. Kita Ipoh. Sabar kejap.
Serupa lah. Okey ustaz, macam kami dah on ustaz, so so apa? So what? Batal puasa, dua-dua batal sebab tak betul time. Suami 2 bulan qada puasa balik kiparat lepas raya kena buat. Isteri, isteri tak kena. Apa pula? Apa apa? Dah yang buat dua-dua. Oh saya pula kena seorang. Apa pula? Oh. Pisang ah. Pisang kau. Mari mana kau pisang-pisang pula? Abang kena. Yalah saya kalau saya seorang saya boleh terima ustaz. Ni saya berdua dengan isteri saya. Itu hukum bang. Itu pun orang perempuan tak terima kasih ke. Akak-akak tak payah buat. Tak payah qada pun. Suami kena. Yalah kenapa dia tak kena? Padahal dua-dua buat. Kalau nak tunggu dia qada, bila dia nak qada bang? 2 bulan kiparat tu bila nak selesai 2 bulan berturut-turut? Orang perempuan dia ada cuti. Abang tak ada cuti. Saya ada cuti Sabtu Ahad tu cuti kerja. Astagfirullahalazim. Orang perempuan ada haid. Ha, senang cakap. Ha, cakaplah haid cuti-cuti apa? Orang perempuan dia ada cuti haid. Mana dia nak puasa penuh? Abang tak ada sebab tu abang kena puasa 2 bulan. Isteri saya cakap tenterang tak? Sama-sama tak? Kalau gitu tunggu dia pencin. Umur 60. Puasa 2 bulan buat apa pa? Kena kibarat gitu dia. No. Bulan dulu tahun 2023 suami ngajak tak ikut dia marah ayah jugalah itu yang kau kena bayar kiparat ni keparat betul laki tu ah sudah tuan-tuan ni. Jadi yang kena laki-laki, perempuan duduk diam-diam. Okey, maknanya ustaz kalau kita puasa kemudian saja-saja kita buka puasa sebab kita nak tidur dengan isteri kita, tak boleh, dosa. Dosa. Jadi waktu kami bersama tu ustaz, saya dah tak puasa ustaz. Memang, tapi abang berbuka puasa untuk itu. Yang satu lagi kes lain. Macam mana pula ustaz? Dia tak boleh puasa. Sebab apa? Dia terbakar. Kulit terbakar. Masak dekat bazar Ramadan tu ayam percik terbakar bunyi. Dengan baju sekali, ya Allah. Dia pun dah jadi macam ayam percik dah merah menyala dah. Masuk hospital seminggu. Balik di rumah menung tak boleh puasa lah. Sakit. Sakit-sakit pun on. Oh, tidak. Siang-siang balon ni. Kamu kata kamu sakit. Sakit tak. Tak lain. Macam itu tak terbakar. Oh, namalah. Kalau macam itu lain. Sebab dia tak berpuasa kerana uzur. Yang tadi abang berbuka puasa hanya semata-mata niat yang itu. Ha, yang itu tak mau. Boleh faham? Sebab tu tuan-tuan kena settle elok masalah ni. Ada orang yang datang jumpa saya, saya buasir ustaz. So batal tak puasa saya? Kalau saya jolok balik. Jolok apa? Jolok buasir tu ke dalam. Oh, sudah. Tapi selesaikan. Abang-abang sebelum datang puasa lagi 2 hari 2 ni, selesaikan masalah-masalah ni. Biar kita masuk dalam bulan Ramadan, selesai elok-elok. Tadi abang kita ni, Johnson and Wales University. Abang tadi tu, dia ada batuk, dia ada kahak, gelemar. Bulan puasa, dia telan gelemar. Batal puasa. Ha. Bunyi pula tu. Dia tu imam sembahyang Zuhur, telan. Satu masjid dengar, gerguk bunyi. Adakah batal puasa tu? Oh, kena dia. Ada hak tak erti. Dia kata batal masak pasal apa? Dia minum kahak. Minum gelemah. Bila masa dia minum gelemah? Yang minum gelemah kalau dia keluar kahak bohlang gelas. Setengah gelas dia minum. Yang tu baru minum. Kena faham tu. Kata pun gelemah dia meleleh keluar. Keluar balik, jatuh balik sini dah. Dia sedut balik. Sedut balik. Yang tu putih. Pergilah belajar tuan-tuan. Dah tuan-tuan bangkar kita ni pun kadang-kadang kita tak erti. Kita tak erti lah macam mana hukum. Sebab tu ada orang dia ambil mudah.
Ustaz takkan yang tu pun tak reti. Apa tak reti tuan-tuan? Tuan-tuan tak tengok hari ni dalam video. Dia kata Nabi Muhammad tu Allah. Ah, sudah. Allah tu Nabi Muhammad. Ha, ni siapa pula dah ni? Budak kecil tu pun tahu Allah Tuhan. Nabi Muhammad tu pesuruh Allah. Budak kecil pun tahu. Tua-tua bangka pun dia kata, dah Allah tu Tuhan. Ini apa nama? Allah tu Nabi, Nabi tu Tuhan. Nabi Muhammad tak ada kemaluan apa. Astaghfirullahalazim tuan-tuan. Apa nak jadi kita ni? Tu pun kita duk, tak bagi ceramah ni. Entah. Apa nak jadi ni tuan-tuan ni? Orang kita tu dengan bangga pula. Siapa nak jumpa amat ya? Ui, dahsyat benda ni. Jangan kita cakap, yang tu pun takkan tak reti ustaz. Jangan cakap tuan-tuan oi. Sebab hari ni tuan-tuan boleh tengok, ada orang kata Nabi Muhammad tu Allah. Takkan tak reti Nabi Muhammad tu pesuruh Allah, manusia. Allah tu Tuhan. Ada pula yang kata pula, dia kata Allah ni ustaz, Tuhan ni tak ada. Tuhan tak ada. Jangan sebut Tuhan tak ada. Yang ada Allah aja. Macam mana? Tuhan tak ada. Habis tu? Yang ada Allah, mana ada Tuhan? Macam mana? Tak faham. Saya pun heran, macam mana ustaz boleh jadi ustaz? Tak faham-faham. Tuhan tak ada. Yang ada Allah saja. Tuhan tak wujud. Apa tu? Allah saja. Jadi Allah tu siapa? Allah tu Tuhan lah. Saya ni pasal ustaz je. Kalau saya tak ustaz, saya nak sebut dah kepala otak. Pasal ustaz ni tak boleh maki orang, saya diam. Walaupun saya dah sebut dah tadi. Bang, di luar sana bang, bersusun-susun kereta bang. Tu nama dia kereta. Tu nama apa? Vampire. Yang tu Honda. Yang tu Toyota. Yang tu King. Myvi, King. Itu banjir tak tenggelam tu. Tu, tu ni. Semua namanya ialah kereta. Ini Honda, ini King, ini Maserati. Itu nama dia, kereta. Jenama dia Maserati, Lamborghini. Allah tu Tuhan, nama dia Allah. Tuhan, nama dia Allah. Bukan maknanya tak ada Tuhan. Tidak ada Tuhan melainkan Allah. Dia faham tidak ada Tuhan. Dia ambil pada situ. Tidak ada Tuhan. Okey ustaz? Tidak ada Tuhan. Okey? Betul. Tidak ada Tuhan yang lain. Hanya Allah sahaja. Jadi Allah tu siapa? Allah tu Tuhan. Tak usah faham dah. Allah tu Tuhan. Abang yang tak faham. Tuan-tuan zaman sekarang. Apa masalah kita pun tak tahu. Yang datang jumpa saya, terapa nak jumpa. Dia langgar kerani saya, masuk dalam bilik saya. Amboi. Nak jumpa ustaz mengalahkan jumpa YB ya. Oh, boy. Abang tak buat temu janji. Macam mana saya nak ni? Ikut temu janji. Ramai nak jumpa bang. Dah abang masuk pun bersalah. Tak, saya nak tanya ustaz. Kenapa dia orang cakap saya bukan Imam Mahdi? Oh, saya kata yang ni skru longgar ni. Buka-buka-buka skru tertinggal. Tang mana pula skru tak pasang lagi ni? Jenis tu tak ni. Kalau saya kata abang bukan Imam Mahdi, dengan-dengan saya dia belasah pula. Ada yang cakap abang bukan Imam Mahdi. Itu masalah dia. Dia orang kata saya bukan Imam Mahdi. Ustaz tengok saya. Macam mana ustaz? Tengok dahi tu luas. Bulu kening tebal. Itu ciri-ciri Imam Mahdi tu ada. Ustaz macam ni lah yang saya cari. Ah, sudah. Abang rasa orang mana? Cemur. Cemur. Abang boleh cakap Arab? Tak boleh. Tu dah masalah abang. Abang tak boleh cakap Arab, so abang bukan Imam Mahdi. Oh, maknanya bang. Jadi saya bukan Imam Mahdi lah dak. Abang tak cakap Arab. Sampai sekarang saya berdoa, ya Allah, janganlah dia masuk kelas bahasa Arab ni lah. Buatnya dia masuk sudah, dia mai jumpa ustaz, saya boleh cakap Arab dah. Mampu kita ustaz. Ada jenis-jenis orang macam tu. Sebab tu majlis ilmu kita tetap adakan dalam bulan Ramadan dalam bentuk santai. Macam tadi saya semayang terawih 2 rakaat, saya bacakan 1 hadis. Supaya ada juga manfaat.
Maklumlah tuan-tuan, Ramadan ni yang tak pernah datang pun datang. Yang tak pernah muncul, datang Ramadan. Hebatnya Ramadan. Setahun tak pernah datang, baru datang Ramadan. Bersalam dengan kita. Assalamualaikum. Tengok anak kat sini ke? Tak, rumah saya sini. Astaghfirullahalazim. Kita ingat datang tengok anak dia. Orang macam ni tuan-tuan, kita kena raih. Jangan perli. Patutlah hujan. Tak pernah datang, tiba-tiba datang hujan. Jangan tuan-tuan, dia bakar je surau kita kan. Jangan macam itu. Orang-orang ni sahabat kita semua. Jangan perli-perli dalam semayang. Jangan perli-perli dalam kuliah. Jangan perli. Yang tu jangan bagi tu. Yang tu puasa baru datang. Jangan bagi. Itu bukan jemaah kita tu, tak tahu di mana tu. Puasa baru ada. Jangan tuan-tuan. Ada setengah orang macam itu. Haji Dolah tu jemaah kita. Bagi 4 bungkus. Yang ni bukan, dia tak tahu di mana datang, Bangla mana. Jangan macam itu tuan-tuan. Islam tak ada macam itu. Bulan Ramadan lah bulan berkasih sayang. Tuan-tuan survey tengok, mana dia orang yang belum datang di surau kita. Buat survey. Lorong tu ada 4 orang, lorong tu 3 orang memang tak pernah datang tu. Semayang pun tak tahu lah, ada basuh kain, basuh apa, basuh motor seluar pendek je. Yang mana tu? Rumah nombor 4, yang tu memang tak Islam. Patut tak pernah aku tengok pakai seluar panjang. Yang kamu tengok dia apa? Dia tu muka macam Melayu tapi dia tu campur mix. Tak Islam. Jadi tuan-tuan, pergi tengok. Bungkus. Hari ni nasi Arab. Bungkus, buah lantai pawai ke apa bekas. Jatan kuasa suruh pergi hantar. Assalamualaikum. Salam. Apa hal ni? Kami dari masjid surau Asyakirin ni nak hantar jamuan buka puasa, adalah sikit kenuri di surau. Oh ya ke? Tak pergi pun dapat ke? Apa? Bahasa halus je. Tak pergi pun dapat ke? Tak apa. Okey, terima kasih, datanglah. Dah balik. Jangan buat syarah di situ pula. Walaupun anda tak datang ke masjid, tapi kami tetap datanglah. Kita ni sampai bila, takkan dah mayat pun nak datang masjid. Dia ambil nasi Arab tu, dia tabur tak pala kita. Biar dia masuk dalam rumah, isteri tanya, apa tu bang? Orang masjid hantar nasi Arab berbuka. Ya Allah bang, malunya saya bang. Saya cakap dah abang pergilah masjid, abang tak nak tengok dia, orang tak pernah lupa kita bang. Pergilah bang oi. Kita makin tua bang. Isteri basuh dia. Nampak? Berkali-kali saya nak keluar market pun saya malu tau. Abang tak pergi masjid. Tengok orang masjid tak lupakan abang. Nampak malam tu gini. Menung lelaki dia. Besok dia datang semayang. Terawih penuh orang. Tak tahu mana nak duduk, penuh pula. Satu je tempat kosong, imam. Di situ duduk tuan-tuan. Sudah. Kalau tuan-tuan membenci dia, sampai bila-bila benda tak datang. Jom tuan-tuan, jangan membenci kerana parti, jangan membenci kerana pemikiran, jangan benci kerana perangai, kerana anak dia, tak payah. Dia saudara kita. Innamal mu'minuna ikhwah. Kita bersaudara. Lama-lama dia jadi kawan kita tuan-tuan. Saya dulu mula-mula buka sekolah tuan-tuan, nak panggil orang datang tu macam mana? Buat korban 25-26 ekor lembu. 3 hari baru habis. Sebab yang nak buat kerja tu semua tua-tua. Pakcik-pakcik, makcik-makcik pegang pisau pun tertak-tak-tak-tak ni. Sehari toreh tangan makcik pula. Nak habis tu punya lama tuan-tuan. Mata rabun, nak timbang sekilo pun kejap pasal aku je buka ni. 3 hari baru selesai. Daging tu saya bubuh dalam van. Kawan saya van rusak. Buka pintu van rusak tu, saya duduk jalan. Mana rumah saya singgah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nak apa ya? Nak bagi daging korban makcik. Daging korban alhamdulillah. Dari mana ni? Dari sekolah Ustaz Kazim Al-Barakah. Okay, salamlah dia ya. Okay, salam dia. Makcik suka ceramah dia. Padahal saya lah yang bagi tuan. Saya tengok. InsyaAllah, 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 insyaAllah. Dia okay, salam kat saya insyaAllah. Saya tak kata saya lah makcik. Nampak benar tuan dah datang masjid. Jangan tuan-tuan dia lempar daging pula. Sekarang makcik tu dah meninggal dah.
Dia datang ke sekolah saya pada jarak dia dengan sekolah saya tuan-tuan tak sampai 5 minit pun naik teksi. Pasal dia tak lalu berjalan. Tiap-tiap hari teksi hantar ambil, teksi hantar ambil. Hanya sekilo daging korban pengerat silaturahim. Sampai mati tuan-tuan. Dia sakit tu dia pesan ke anak dia panggil Ustaz Kazim, panggil orang-orang sekolah dia, mak pelajar sana. Saya pergi membaca Yasin sampai dia mati. Dengan sekilo daging korban tuan-tuan. Ada satu lagi makcik pula tengah sapu sampah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nak bagi daging korban makcik? Ya Allah. Ah sudah. Apa hal pula menangis ni? Makcik tak pernah rasa daging korban Ustaz. Tak pernah rasa. Tak ada siapa bagi pada kami. Oh. Memang tak bagilah. Masjid tak pergi. Masjid pula bagi kupon. Siapa yang tak ada kupon minta maaf ya. Garang pula pengurusi masjid tu. Balik gitu pula. Lepas ni tak payahlah tuan-tuan. Semangat kor, apa nama Ramadan kita ni. Kita berkasih sayang. Tak payah lagi nak gaduh-gaduh-gaduh-gaduh. Pening tuan-tuan. Mari kita raikan mereka. Kita seronokkan mereka. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ramadan karim, Ramadan karim. Entah-entah merekalah penyumbang untuk masjid kita. Kita tak tahu tuan-tuan. Semalam saya jumpa dengan kawan saya tu, dia kata ustaz-ustaz tolong doa lah. Kami ni nak buat surau, nak buat ni repair surau kami ni 3.5 juta. Oi. Ustaz tolong doa apa? Saya kata nak suruh doa apa? Doalah ada satu korporat nak bagi kami zakat pada bulan Ramadan ni 500,000. Lepas tu nak doa apa? Ustaz doa janganlah bagi dia mati ke apa ke ustaz. Tak ada kami zakat ustaz. Ngangor saya tuan-tuan. Buatnya dia mati ustaz eh. Tak ada dengar saja 500,000 ustaz eh. Allahu akbar tuan-tuan. Kalau kita musuh dengan orang, kita menambahkan lagi jemaah yang tak datang ke masjid kita. Tapi kalau kita berbaik dengan orang, anak dia datang, isteri dia datang, suami dia datang, mak dia datang. Inilah bulan yang kita nak eratkan silaturahim. Ni adik kita ni. Nama apa? Muhammad? Muhammad Nuais Sufian. Masya Allah, sedapnya nama. Lantik jadi Bilal. Terawih ni, boh jadi Bilal. Kawan-kawan dia, satu sekolah datang. Cikgu besar pula umum. Pelajar-pelajar semua, untuk makluman kamu semua, pelajar kita Muhammad Muiz Sufian dari tahun 5 akan menjadi Bilal di surau diri Jumaat Asyakirin bermula pada malam ini. Jadi ramai-ramai datang ya. Penuh sesak tuan-tuan. Tak cukup murai tuan-tuan. Pasal apa? Pasal nak tengok Muiz. Budak tingkatan 5 pula jadi imam. Dia terdajah 5 jadi Bilal. Paling senang dah jempat kebetulan. Dah jempat. Kawan dia, abang dia. Budak sekolah menengah jadi imam. Wow. Makwa dia pun datang. Budak dia kata 4. Habis-habis salam. Itu boyfriend I lah. You tengok okey ke? Sedap kan dia baca kan? Oh. Tuan-tuan, budak-budak kita ramai. Itu satu cara dia. Sampai bila kita ni bila tengok budak-budak main duduk depan, sunat belum? Belakang, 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 belakang. Sibik dia jawab, dah buat tuan-tuan. Halau budak-budak. Akhirnya budak-budak ni bila main terawih, dia duduk dia duduk belakang. Tu yang dia duduk ejek kita tu. Allahumma salli ala Muhammad sallallahu wasallam. Dia pun sambut, bila nak habis? Nampak tu. Sebab mereka tak di... Mai budak-budak naik motor pula panjang tengkok untuk siap. Apa hal ramai malam ni budak-budak ni? Din, jaga tabung tu kan berjalan pula tabung tu. Lama-lama tuan-tuan yang datang memenuhi masjid kita, warga mahnya kita. Jadi Ramadan ni kita mula buat macam-macam supaya selepas Ramadan nanti tuan-tuan mereka akan cinta pada masjid, cinta pada solat berjamaah. Yang ni saya jumpa di Pengkalan Batu di Melaka. Anak-anak macam ini, dia orang suruh sembahyang subuh berjemaah. Siapa yang buat 40 hari non-stop, dapat basikal free. Daftar tuan-tuan, besar-besar Muiz ni. Siapa sembahyang subuh, 40 hari, mereka dapat basikal. Beratus masuk.
dengan bapak pun, bapak pun masuk sekali. Kadang-kadang dia kejut bapak dia, ayah, hari ni hari ke-39, jangan miss. Tuan-tuan, memang dapat tuan-tuan. Seronok budak-budak tu. Bila saya ceramah baru ni, separuh masjid budak-budak walaupun bukan subuh. Maknanya bila setiap subuh mereka datang, maghrib mereka sampai. Mereka dah jadi ahli masjid. Separuh ni tuan-tuan, anak-anak bersama Muiz. Tah dia faham tak faham, lantak tuan-tuan. Tapi mereka datang. Pengurusi kawan dia. Tok Siak dah kenal dia. Tok Bilal dah kenal dia. Agak-agak tuan-tuan, dia nak main rempik tak? Agak-agak dia naik motor laju tak? Tok kenal tu kenal aku tu. Tok Siak tu kenal tu. Tu jemaah tu. Lama-lama dia jadi baik. Habis-habis kuat pun dia main lato-lato. Kawan dengan Tok Siak duduk lah tu. Jom tuan-tuan, kita eratkan silaturahim bulan Ramadan ni. Jangan gaduh-gaduh. Bab politik ke, bab apa ke, selesai masalah. Tutup. Aku nak tumpu ibadat. Mungkin Ramadan tahun ini adalah Ramadan yang terakhir. Baik, saya tutup ceramah malam ni tuan-tuan. Mudah-mudahan surau kita ni dapatlah bina bangunan 5 tingkat. Saya tanya tadi, oh tingginya 5 tingkat. Sekali dengan sekolah ustaz. InsyaAllah. Saya lagi 2 hari nak puasa ni, saya tak sabar. Sebab apa? Sebab saya nak bayar zakat. Tak sabar lah, duk kira lah zakat ni. Sebab kiraan zakat saya bulan Ramadan, saya nak dapat ganjaran pahala yang besar dalam bulan Ramadan. Zakat pun saya kira dapat 70 kali ganda. Tuan-tuan, dengar cerita masjid ni nak buat pembesaran, tunggu bulan Ramadan nanti pergi. Allah lipat gandakan. Yang kedua tuan-tuan yang saya muliakan, bila sebut tentang Ramadan ni, tolong sedekah bulan Ramadan. Jangan tunggu Syawal. Syawal dah lain lah. Kita nak bagi duit raya bulan Ramadan. Jangan pagi raya bagi. Mana-mana pakcik bagi raya, duit raya. Oh, pahala dah sikit dah. Bulan Ramadan tu, masuk je Ramadan, mari sini. Pakcik nak bagi duit puasa. Duit puasa bagi. Nanti raya, kalau datang pakcik tak bagi duit datang. Cukup. Ha, boleh. Kenapa tuan-tuan nak bagi duit raya? Pagi raya tak payah. Pahala dah berkurang. Bagi bulan Ramadan. Kadang-kadang kita bagi duit pada mak, tunggu raya balik kampung. Mak, ni duit raya mak. Raya kedua pun dapat. 500 bagi kat mak. Raya keempat nak balik KL. Mak, duit. Apa? Duit minyak tak ada mak. Bawa balik mak. Buruk siku bertengkar ni. Jadi kalau boleh, Ramadan nanti bagi pada mak. Ramadan nanti bagi pada bapak. Ambil fadilat bersedekah di bulan Ramadan. InsyaAllah Allah Ta'ala akan gandakan berkali-kali ganda untuk kita. Baik, saya tutup satu doa untuk tuan-tuan amalkan. Dua doa. Okay? Pertama. Pertama. Doa mudah-mudahan hujan yang turun tempat kita ni pergi tempat lain. Sebab kita tengok hujan ni dah lebat ni, boleh banjir ni. Kita ni pula longkang tak apa nak cukup, banjir. Okey, bila sampai hujan lebat, baca doa ni. Saya bila nak ceramah, hujan turun dengan lebat ke apa ke, saya minta ya Allah, pilih tempat lain hujan ni. Bukan kita tolak, kita minta dia pergi tempat lain. Baik, sekarang saya nak baca, tuan-tuan ambil doa ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ikutlah, tak dengar pun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hawalaina wala alaina. Saya ulang 3 kali. Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma hawalaina wala alaina. Baik, sila ulang balik. Satu, mula. Yang tu lah sangkut. Allahumma tu derah sungguh dah. Bergegar siling. Mai hak penghujung. Aku dah habis. Muiz. Boleh ingat? Baca. Allahumma. Hawalaina. Hawalaina. Wala. Alaina. Allahumma. Hawalaina. Wala alaina. Wala alaina.
Lagi sekali, Allahumma. Allahumma. Baik. Taqabbalallahu minkum. Baik, ambil doa tu saya dah ijazahkan pada tuan-tuan. Sekarang tuan-tuan sakit apa? Dada, sakit lutut, sakit pinggang, sakit kepala. Ambil tapak tangan, letak di tempat yang tuan-tuan sakit. Baca doa ni. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadziru. Jadi doa ni kalau tuan-tuan tak hafaz, nanti ulang balik. Depa surah kita ada buat TikTok, buat Facebook, ulang balik Facebook kita, dengar ni balik. Jadi terima kasih kepada ustaz daripada pagi sampai ke malam, saya dengan dia, dengan Ustaz Ahmad juga, Muhammad juga. Terima kasih semua. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Kita jumpa pagi besok di rumah masing-masing jam 8:30 pagi di TV Hijrah, siaran langsung 8:30 pagi. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.